أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأستاذنا الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وجميع سادتنا لبي علوي وأصولي وفروعهم ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب الأذكار للإمام زكريا الشرف النووي وصاحب مترجمة هذا الكتاب حضرة المرحوم شيخنا الحبيب أحمد بن محمد بن صميت أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أسلفنا الصالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya Allah taala kita dapat bersama-sama pada hari Isnin malam Selasa ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian-pengajian kita pengajian yang barakah, pengajian yang manfaat, dan dapat sama-sama kita mengamalkannya dan dapat sama-sama kita menyebarkannya. Amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, hari ini kita akan sambung kembali pembacaan kitab Al-Adhkar yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, dan sampailah kita kepada muqaddimah kitab ini, opening of this kitab, ya. Telah pun sama-sama kita mempelajari sedikit sebanyak berkenaan tentang biografinya pengarang kitab ini. Maka sekarang kita akan mula daripada bab yang pertama di dalam apa? Kitab Al-Adhkar Imam Nawawi ini, insya-Allah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Imam Nawawi rahimallahu taala di dalam kitab Al-Adhkarnya yang telah pun diterjemahkan oleh almarhum Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit, nafa'anallahu bihi bi barakatihi amin insya-Allah. Diperjelaskan, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang esa dan berkuasa, yang perkasa lagi suka mengampuni dosa, yang mentakdirkan segala kejadian, yang menentukan segala urusan, yang memutarkan malam hingga datang siang untuk mencelikkan mata orang-orang yang berakal dan jauh pandangannya. Dialah yang menyedarkan makhluknya yang dipilihnya, lalu digolongkannya ke dalam kumpulan orang-orang yang terbaik, dan diberikan taufik kepada sesiapa yang disayanginya dari para hamba-hambanya, lalu dijadikannya daripada golongan orang-orang terdidik, dibukakan hati siapa yang dicintainya untuk berzuhud di dalam kehidupan dunia yang sementara. Maka mereka pun berusaha untuk mendapatkan keridhaannya dan menyediakan diri untuk kehidupan akhirat yang kekal bahagia.
dengan menjauhkan diri dari segala macam yang memurkainya kerana takut dan bimbang daripada api neraka, mereka terus berdaya upaya membuat ketaatan kepadanya dan melazimkan diri untuk berzikir kepadanya di setiap pagi dan petang, dan juga pada ketika berubah hal ihwal baik di tengah malam maupun di waktu siang. Lantaran itu hati mereka telah disinari cahaya terang benderang. Begitulah permulaan daripada kitab Al-Adhkar. Imamuna An-Nawawi rahimallahu ta'ala, awal-awal sekali beliau memuji kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan setinggi-tinggi pujian, dengan sebesar-besar pujian, kerana Allah subhanahu wa ta'ala yang paling layak untuk dipuji, bukan manusia yang paling layak dipuji. Dan Allah subhanahu wa ta'ala selain ia memuji, iaitu Allah subhanahu wa ta'ala berkehendak untuk melaksanakan dan melakukan dan mentakdirkan apa sahaja yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan di samping itu juga Imamuna An-Nawawi rahimallahu ta'ala berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ya, dengan apa? Mudah-mudahan, ya, kita pun dimasukkan dalam golongan seperti yang dijelaskan oleh Imam Nawawi rahimallahu ta'ala ini. Dan apabila kita dimasukkan oleh Allah Ta'ala, itu pun menurut senang cakap terserah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mau dimasukkan kita dalam golongan orang-orang ahli khair ataupun dimasukkan kita dalam golongan orang-orang ahli syar. Sebab itu Imam Nawawi berdoa agar supaya kita senantiasa dimasukkan dalam golongan orang-orang ahli khair. Dan apabila kita dimasukkan dalam golongan orang-orang ahli khair, siang dan malam kita tidak akan lupakan Allah subhanahu wa ta'ala. Siang dan malam kita akan melaksanakan perkara-perkara yang telah Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan, iaitu melakukan ketaatan yang setinggi-tingginya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan juga apabila kita dapat melakukan demikian, maka kita bermohon pada Allah Ta'ala agar kehidupan kita, hati kita dicahayakan oleh Allah Ta'ala dengan terang benderang. Maksud cahaya di sini, para jemaah sekalian, apa sahaja yang kita laksanakan ini di bawah naungan dan perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Begitulah dia, para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Dan diperjelaskan lagi, aku memuji kepadanya dengan setinggi-tinggi pujian atas segala nikmatnya, dan aku meminta tambahan dari kelebihannya dan kekurniaannya. Dan aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, Tuhan yang agung, yang tunggal, tempat meminta, yang perkasa, lagi bijaksana. Dan aku bersaksi pula bahawasanya Muhammad itu, iaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah hambanya dan utusannya, orang pilihannya, kekasihnya dan pengiringnya. Dia itu semulia-mulia makhluk dan seutama orang yang terdahulu dan orang yang terkemudian. Selawat dan salamnya Allah kepadanya dan kepada seluruh para nabi serta keluarga mereka sekalian dan seluruh orang-orang salihin. Maka begitulah dia, para jemaah sekalian, tatkala Imamuna An-Nawawi rahimallahu ta'ala telah pun memuliakan Allah Ta'ala, memuji dan terus memuji dan terus memuji dan terus berdoa kepada Allah Ta'ala. Kenapa kena terus puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ya, dalam artian puji berarti kita muliakan Allah Ta'ala. Kerana apa? Nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita ni sangat-sangat banyak. Sebab itu para alim ulama mereka paling suka sekali memuji dan terus memuji, ya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebahagian daripada mereka tak pernah lepas mengucapkan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ada yang mentasbihkan Allah Ta'ala, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada yang mentakbirkan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ada yang bertahlil pada
kepada Allah Ta'ala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada yang memanggil Allah, berzikir, ingat kepada Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, berterusan mereka tanpa putus, sampai-sampai begitu mereka dapat merasakan nikmat sedap berzikir, ingat kepada Allah Ta'ala, mereka sampai sebahagian besar daripada hamba-hamba Allah Ta'ala ini, ya, sebahagian besar daripada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini sampai kepada puncak nikmatnya berzikir kepada Allah. Maka tatkala mereka sedar, dalam keadaan sadar pun mereka berzikir pada Allah Ta'ala, dan tatkala dalam keadaan tidur pun mereka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tidak sedikit para jemaah sekalian, orang-orang yang diangkat oleh Allah Ta'ala, ya, orang-orang yang dikasih oleh Allah Ta'ala, orang-orang yang disayang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, orang-orang yang dimasukkan di dalam golongan orang-orang salihin, dalam golongan orang-orang siddiqin, dalam golongan orang-orang yang benar-benar mukminin kepada Allah Ta'ala, mukhlisin, ikhlas pada Allah Ta'ala, muhsinin, benar-benar ihsan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sampai-sampai bila mereka apa? Bila mereka wafat sekalipun para jemaah sekalian, apa jadi? Apa jadi para jemaah sekalian? Tidak sedikit daripada cerita orang-orang saleh, dan tidak sedikit pun daripada cerita para sahabat-sahabat Nabi, iaitu banyak cerita-cerita mereka yang bila mereka wafat, jari mereka masih bergerak dan tasbih itu masih bergerak, menandakan kekuatan dan nikmatnya berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan seterusnya Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, ya, mengucapkan dua kalimah syahadat dengan beliau mengaku dan bersaksi bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu yang maha agung, yang maha tunggal, yang maha tempat untuk meminta, dan perkasa lagi bijaksana. Memang itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tidak beranak dan dia tidak diperanakkan, ya, dia tidak kahwin dan dia tidak sama sekali dengan alam ini, dengan makhluk ciptaannya, tak sama sekali, ya. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha tunggal. Kita ada awal, makhluk ada awal, ada akhir, tapi maha suci Allah Ta'ala bersifat dengan sifat makhluk, ya, dengan sifat makhluk. Kita ada awal. Bagaimana awal? Ya, awal kejadian kita seperti mana yang kita mengetahui, ya, kita dilahirkan. Setelah itu ada akhir kejadian kita. Akhir kejadian kita adalah apa? Kita mati. Dan apa lagi para jemaah yang dirahmati Allah, ya, tatkala kita masih dalam perut ibu kita, tatkala kita sudah dilahirkan, tatkala kita besar, dan tatkala kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, semua itu telah disusun dan diatur dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa kita memintanya, tanpa kita bermohon agar Allah Ta'ala beranakkanlah aku pada 1 Januari tahun 2021 jam 9 pagi. Tak ada. Kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu, ya, sebahagian besar dari para alim ulama memperjelaskan, janganlah kau sombong pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Engkau dilahirkan, tidak pernah kau meminta pada Allah Ta'ala untuk kau dilahirkan. Dan apabila engkau dimatikan pun, engkau tidak diberi khabar oleh Allah Ta'ala yang kau akan mati pada hari ini, saat ini, tahun ini. Tiba-tiba datang ajalmu, maka matilah kamu, ya. Dan juga para jemaah sekalian, apabila kau dilahirkan masih lagi dalam perut, dan apabila kita dilahirkan, Allah yang menentukan rezeki kita, Allah yang menentukan hayat kita, Allah yang menentukan takdir kita dan segala-galanya. Dan apabila kita dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita juga sendirian, ya.
kita juga sendirian. Manakah pergi pangkat kita, manakah pergi kekuatan kita, manakah pergi kepandaian kita, manakah pergi harta benda kita, manakah pergi kaum family kita, manakah pergi sahabat handai kita. Kita akan masuk ke dalam tanah dan kita akan dibuka kain kafan tersebut dan pipi kita akan dikucupkan ke tanah, kerana itulah asal kejadian kita. Dan setelah itu akan ditimbus kita dengan tanah, maka bersendirianlah kita di alam kubur tersebut tanpa ada bantuan apa-apa. Yang hanya dapat membantu kita adalah apa? Adalah amal ibadah kita. Apabila baik amal ibadah kita, maka baiklah segala-galanya. Apabila buruk amal ibadah kita, maka buruklah segala-galanya. Begitulah dia. Dan setelah itu, ya, beliau Imam Nawawi rahimallahu taala juga, ya, bersaksi bahawasanya seorang hamba Allah taala, ya, seorang hamba Allah taala, ketua para nabi dan penutup segala utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala, yang ia juga adalah daripada golongan manusia, iaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang ia merupakan sebaik-baik makhluk ciptaan Allah taala, semulia-mulia para nabi dan sehebat dan seagung-agung para utusan Allah Subhanahu wa taala, dan dialah nabi yang dapat memberikan syafaat kepada sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala, dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ana al-qasim wallah al-mu'ti. Ana al-qasim, aku yang membagi-bagikan, wallah, dan sesungguhnya Allah al-mu'ti, yang memberi. Apa yang diberi oleh Allah taala, apa yang dibagi-bagikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak lain dan tidak bukan adalah syafaatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia. Maka berbahagialah orang-orang, ya, berbahagialah pada orang-orang saat tersebut dapat ketemu dengan beliau dan dapat bersama-sama dengan beliau, dan juga berbahagialah kepada orang-orang yang tak pernah ketemu beliau tetapi mengikuti jejak langkah beliau, yang patuh kepada ajaran beliau, yang mana orang tersebut tidak bercanggah dan tidak menyeleweng daripada ajaran beliau, maka sesungguhnya orang-orang itu akan mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita juga kelak mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adapun sesudah dari itu, maka telah berfirman Allah Subhanahu wa taala, iaitu sesudah Imam Nawawi memulakan kitabnya ini, ya, seperti tadi apa yang telah pun saya jelaskan, ya, maka Imam Nawawi rahimallahu taala mendatangkan salah satu daripada beberapa potongan-potongan ayat Al-Quran, ya, yang mana Imam Nawawi memetik satu potong ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat yang ke-152, dengan Allah Subhanahu wa taala berfirman, fadhkuruni adzkurkum. Artinya ingatlah, fadhkuruni, ingatlah kamu semua pada aku. Ya, ini apa? Beringat bagaimana? Ingat, iaitu berzikirlah kamu kepada Allah, beribadahlah kamu kepada Allah. Azkurkum, maka niscaya aku akan mengingati kamu. Ya, fadhkuruni azkurkum. Ya, maka ingatlah kamu semua kepada aku, maka aku akan mengingati kamu. Sesuai juga dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan beliau memperjelaskan, ihfazillah yahfazakallah.
Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, peliharalah kamu Allah, maka niscaya Allah akan memelihara kamu. Pelihara Allah tu bagaimana para jemaah sekalian? Laksanakan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun akan apa? Akan memelihara kita. Bagaimana pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Sudah terang, pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jauh lebih agung dan jauh lebih sempurna dan jauh lebih mulia daripada penjagaannya kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Buktinya, kita kadang-kadang lupa pada Allah Ta'ala, kita kadang-kadang buat maksiat pada Allah Ta'ala, kita kadang-kadang langgar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak pernah lupakan kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak pernah lupakan kita. Sering di dalam pengajian-pengajian saya memberi contoh bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak pernah lupakan kita. Cuba kita ambil tangan kita ni para jemaah sekalian, ya, kita letak dekat dada kita ni. Ya, tangan ni kita letak dekat dada kita, kita akan rasa apa? Kita akan rasa degupan jantung yang memukul tuk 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 tuk. Ini degupan jantung ini para jemaah sekalian, apa benda atau alat atau perkara yang menggerakkan jantung kita ini? Suatu saat jantung kita ni akan stop. Kalau jantung kita stop, kita mati dah para jemaah sekalian. Tapi apa benda yang menggerakkan? Sekarang para jemaah boleh melihat Alhamdulillah, ya, sekarang para jemaah boleh mengikuti pengajian ini secara live streaming. Kenapa boleh mengikuti secara live streaming? Ya, sebab saya menggunakan alat, salah satu daripadanya handphone. Ya, dan handphone ini nak hidup perlu apa para jemaah sekalian? Perlu bateri. Bateri ini nak hidup perlu apa? Perlu di-charge, berarti perlu elektrik. Lampu, kipas, aircon perlu elektrik, kereta perlu petrol, ya, dan sebagainya. Nah, kita punya jantung ni elektrik apa yang kita gunakan, bateri apa yang kita gunakan, petrol mana yang kita gunakan. Cuba kita tiap-tiap malam ambil satu gelas petrol minum, apa jadi? Mati. Cuba kita tiap-tiap malam ambil kabel, cocok dekat plug elektrik, gigit kabel tersebut, kena elektrik, mati. Ya, cuba kita ambil apa? Bateri Panasonic ke, bateri Eveready ke, bateri Energizer, bateri apa sekalipun lah. Cuba telan sebiji saja. Telan sebiji saja para jemaah. Tak mampu kita telan. Kalau paksa telan, mati kita para jemaah yang dirahmati Allah. Maka yang menghidupkan hati kita adalah Allah. Adalah Allah. Ya, adalah Allah. Maka tak boleh kita lupa sama Allah Ta'ala. Kita melakukan perkara yang kita melaksanakan perkara taat atau tidak melaksanakan perkara taat, kita melakukan perkara yang zalim, perkara yang jahat, iaitu bermaksiat pun, Allah tak pernah lupakan kita. Tapi kita sering lupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila agaknya kita akan ingat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Apabila kita ditimpa kesusahan, apabila kita ditimpa sakit, apabila kita ditimpa macam-macam perkara yang kita tak ingin yang kita tak nak, tapi bila tertimpa, barulah kita nak ingat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, seterusnya Imam Nawawi rahimallahu ta'ala juga mendatangkan sepotong ayat Al-Quran dalam surah Az-Zariyat pada ayat yang ke-59, yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku mencipta jin dan manusia melainkan kerana menyembah aku. Ya,
Maksudnya apa para jemaah sekalian? Allah Ta'ala ciptakan jin, ciptakan manusia, bahkan ciptakan alam ini, ciptakan matahari, ciptakan bulan, ciptakan angin, ciptakan apa? Binatang, ciptakan laut dan sebagainya, ciptakan api dan sebagainya. Itu semua adalah apa? Adalah kerana untuk apa? Mereka tunduk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tunduk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa Allah Ta'ala cuma sebut jin dalam ayat ini? Allah hanya sebut jin dan manusia. Kenapa Allah tak sebut binatang, laut, angin dan matahari, bintang, bulan? Sebab para jemaah sekalian, selain daripada makhluk jin dan manusia, semua tu patuh pada Allah Ta'ala. Tunduk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tunduk pada Allah Ta'ala. Maksudnya macam mana tu Ustaz? Maksud saya macam gini. Ya, maksud saya macam gini. Bila Allah perintahkan air laut itu untuk naik, maka ombak akan jadi besar. Maka laut tidak akan pernah cakap dengan Allah Ta'ala, aku penat lah. Tak ada. Bila Allah perintahkan angin untuk berpusing sampai angin tu menjadi satu angin yang besar, sampai kita bilang mungkin twister ke, puting beliung ke, taifun ke dan sebagainya, angin itu tidak pernah menolak, bahkan angin itu akan menjalankan tugasnya. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan hujan untuk turun, maka hujan itu akan turun. Sampai sekarang kita tak pernah dengar apabila Allah perintahkan hujan untuk turun, hujan tu bilang apa? Aku hari ini tak nak turun, aku nak naik. Pernah kita dengar? Tak pernah para jemaah sekalian. Tak pernah kita mendengarkan. Ya. Dan kalau kita lihat matahari dan bulan itu, bila matahari terbit maka bulan terbenam, bila bulan terbit maka matahari terbenam, bila matahari terbit alam ini akan jadi terang, dan bila matahari terbenam, ya, alam ini akan jadi gelap. Pernah tak kita tengok apabila matahari itu terbit, tahu-tahu alam ini jadi gelap? Oh, itu gerhana bulan. Itu bab lain para jemaah sekalian. Kalau kita cakap gerhana, berarti apa? Perlu juga untuk kita faham. Perlu juga untuk kita faham. Faham apa? Matahari yang begitu gagah terbit dan boleh terangkan alam ini, tapi Allah mampu untuk gelapkan matahari. Bulan yang terbit yang ada pada waktu malam yang kita tengok begitu cantik seperti bulan purnama, tapi Allah mampu hilangkan bulan tersebut. Manusia tak ada satu pun yang mampu untuk buat demikian. Sebab itu Allah jelaskan, wa ma khalaqtul jinna wal ins, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Memang sah ada jin Islam, ada jin kafir. Berarti apa? Ada jin yang baik, ada jin yang jahat. Dan sekarang pun kita tak tahu, mungkin di samping kanan saya, di samping kiri saya, ataupun di depan saya, di belakang saya, di samping kanan, kiri, depan, belakang para jemaah sekalian, ada jin ke tak ada jin, wallahu alam, kita tak tahu. Begitu juga manusia. Ada manusia yang baik, ada manusia yang jahat, ada manusia yang beriman, ada manusia yang tidak beriman, kufur, ada manusia yang ada manusia yang dijelaskan mukmin, ada manusia yang dijelaskan kafir. Sebab itu para jemaah yang dirahmati Allah, kalaulah makhluk ciptaan Allah Ta'ala yang lain tak perlu lagi untuk kita bahas. Tapi ni manusia, jin, ini perlu untuk kita bahas. Sebab itu lihat di dalam Al-Quran, ada ayat apa? Ada ayat yang disebut dengan ayat Al-Falaq dengan An-Nas. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Cuba kita buka tafsiran ayat tersebut, tafsir dua surah yang agung tersebut para jemaah yang dirahmati Allah. Cuba kita buka apa maksud daripada ayat tersebut, ya, di sebalik dua potong surah tersebut memperingatkan kepada kita bahawasanya Nabi SAW pernah disihir sampai Nabi sakit,
maka diturunkan ayat ini. Dan kalau kita baca surah Al-Falaq tergolong 5 potong ayat. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Dan kalau kita baca surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Terdapat 6 potong ayat. Maka bila digabungkan dia akan jadi 11 potong ayat. Apabila dibaca oleh Nabi SAW, maka setiap ikatan yang ada, setiap ikatan rambut Nabi yang ada pada sikat yang disihir oleh orang tersebut, putus. Maka Nabi pun sembuh daripada sakit tersebut. Maka buktinya apa para jemaah sekalian? Ada manusia yang jahat, ada jin yang jahat, ada manusia yang baik, ada jin yang baik. Sebab itu para alim ulama menasihatkan kepada kita untuk kita tiap-tiap pagi dan tiap-tiap malam, ya, bila habis daripada seperti mana yang diamalkan, ya, yang diamalkan oleh para alim ulama, wabil khusus, ya, di kota Hadramaut, yang mana kami menerima amalan ini daripada guru kami, iaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia beliau. Diajarkan oleh para alim ulama, ya, untuk kita membaca habis daripada solat subuh dan menjelang masuk waktu maghrib, membaca Qul huwallahu ahad 3 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, Qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Untuk apa? Qul huwallahu ahad agar supaya untuk memantapkan tauhid kita, iman kita kepada Allah Ta'ala. Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas adalah kita bermohon pada Allah Ta'ala agar kita diselamatkan dari gangguan manusia-manusia yang jahat dan juga gangguan daripada jin-jin yang jahat. Maka ini disuruh amalkan. Maka berkata Al-Habib, maka disusun oleh seorang ulama besar iaitu Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu an, sebuah wirid yang disebut dengan Wirdul Latif, yang mana daripada awal wirid tersebut sampai akhir wirid tersebut semuanya merupakan apa? Ajaran-ajaran daripada Nabi SAW yang sangat baik untuk kita baca, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sangat-sangat baik untuk kita baca. Tetapi itulah dia, kita tengok zaman sekarang, ya, kadang-kala apabila orang itu sakit barulah cari mana doktor yang bagus. Bila pergi doktor pun dah cek segala macam dari kaki sampai ke rambut, dicek, ya, dari kepala sampai rambut dicek, tak ada apa-apa sakit. Akhirnya barulah cari mana nak jumpa orang-orang alim, mana nak jumpa ustaz-ustaz minta air. Padahal sudah diajarkan, tapi kita tidak mahu mengamalkannya. Begitulah dia jadinya para jemaah yang dirahmati Allah. Dan juga kita jangan salah faham. Oh, ini Ustaz Hasan dah cakap ni Wirdul Latif ni, aku kena telefon Ustaz Hasan lah, ya, kena minta amalan Wirdul Latif ni. Ini kalau aku baca, confirm aku power. Lihat para jemaah sekalian, jangan salah faham. Allah Ta'ala nak kasih kita contoh. Itu surah An-Nas dengan surah Al-Falaq. Nabi SAW adalah apa? Nabi yang paling mulia pun kena sihir. Bukan ia menunjukkan bahawasanya Nabi SAW ini lemah. Tidak, Allah mahu menunjukkan supaya kita manusia ni jangan sombong. Nabi SAW bukan sombong para jemaah sekalian. Bahkan Nabi SAW tidak pernah buat dosa dan tidak ada dosa sama sekali. Allah mahu memberikan kita contoh. Memang kita tak akan jadi seperti Nabi SAW. Kita tak akan jadi manusia yang paling perfect seperti perfectnya Nabi Muhammad SAW. Tapi itu sebagai contoh para jemaah sekalian. Jangan sombong sama Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan
dekat sama Allah Subhanahu wa taala. Hakadha, itu tafsiran makna daripada wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Amalkan para jemaah sekalian bacaan-bacaan seperti apa? Ratib al-Haddad, Ratib al-Attas, ya. Apa lagi para jemaah sekalian? Amalkan, ya. Pagi-pagi lepas subuh baca Yasin, baca doa Yasin, baca Wirdul Latif, baca Hizib Sakran, baca wirid Imam Nawawi. Lepas asar baca apa? Baca surah Waqi'ah, baca Hizib Bahar Imam Abi Hasan Syadzili, ya. Lepas zuhur baca Hizib Nasr Imam Haddad, ya. Sebelum masuk waktu maghrib baca Wirdul Latif, ya. Lepas subuh baca Wirdul Latif. Lepas solat Isyak baca apa? Baca Hizib Sakran, baca wirid Imam Nawawi, ya, dan sebagainya. Solat duha jangan tinggal, solat isyraq jangan tinggal, solat qabliyah ba'diyah jangan tinggal, solat tahajud jangan tinggal, solat sunat tasbih jangan tinggal, solat sunat taubat jangan tinggal, solat witir jangan tinggal. Bila nak tidur jangan lupa baca surah Tabarak, ya, surah Al-Muluk ataupun surah Tabarak. Jangan lupa para jemaah yang dirahmati Allah. Tu dia. Ini diajarkan oleh para alim ulama kita. Tapi zaman sekarang banyak orang tak nak amalkan. Banyak orang lupa. Bila nak amalkan? Nanti bila sakit baru nak amalkan. Bila susah baru nak amalkan. Ini amalan-amalan sudah disusun oleh para alim ulama yang alhamdulillah. Ini hanya secebis sikit saja para jemaah sekalian. Kalau kita buka lagi kitab-kitab yang lain, bagaimana para alim ulama, ya, mereka mengajar kita baca doa ini seperti dalam kitab Al-Adhkar. Kita kalau lihat dekat dalam kitab Al-Adhkar nanti, senang-senang semua bacaannya, tak ada susah mana pun, ya. Seperti apa? Jarang orang kita nak buat. Makan baca doa, habis makan baca doa, masuk rumah baca doa, keluar rumah baca doa, nak musafir baca doa, sampai tempat tujuan baca doa, balik dari musafir baca doa, masuk toilet baca doa, keluar toilet baca doa, masuk masjid baca doa, keluar masjid baca doa. Sampai-sampai diajarkan dalam agama Islam, apa dia para jemaah sekalian, nak tidur pun baca doa, bangun tidur pun baca doa. Lagi satu, bagaimana para jemaah sekalian, kalau pengantin nak tidur, suami isteri nak tidur, malam pertama nak berhubungan antara suami dengan isteri pun diajarkan dalam agama Islam untuk baca doa. Supaya apa? Supaya kehidupan kita ni selamat. Tapi zaman sekarang banyak orang tak nak para jemaah sekalian. Sayang, kadang-kadang kita tengok rugi serugi-ruginya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Marilah sama-sama kita back to square one, back to basic para jemaah sekalian. Apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalkan. Walaupun tu satu benda yang senang aja benda ni. Ya, contoh, kita kalau ambil wuduk, berapa banyak daripada manusia zaman sekarang bila habis daripada wuduk ada baca doa wuduk tak? Berapa banyak zaman sekarang? Ya, kadang-kadang boleh kita kira. Ya, bahkan itu satu doa yang sangat-sangat baik. Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadika salihin. Allahu Akbar. Apa makna itu? Allahumma ja'alna minat tawabin, ya Allah jadikan aku dalam golongan orang-orang yang bertaubat. Wa ja'alna Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin, dan jadikan aku dalam golongan orang-orang yang bersuci. Wa ja'alna min ibadika salihin, dan jadikan aku dalam golongan hamba-hambamu yang salih. Betapa agung itu doa, subhanallah. Tapi banyak orang tinggalkan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Maka begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Habis dari solat disuruh kita istighfar kan? Disuruh kita baca Allahumma anta. Cuba kita perhatikan. Kadang-kala Allahumma anta salam pun tak nak baca. Macam mana hidup nak tenang? Macam mana rezeki nak berkat? Macam mana rumah tangga nak tenang? Macam mana negara nak tenang? Allahumma anta salam tak nak baca. Macam mana umat Islam mau hidup tenang? Ni senang doa ni, tak susah.
Budak kecil pun boleh baca. Tapi kita cuba kita perhatikan betul-betul itu doa. Semua ujungnya salam, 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 salam. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fahayyuna rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Salam, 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 salam. Apa arti salam para jemaah sekalian? Selamat. Itu dalam bahasa Arab, assalam, selamat, salam sejahtera, assalamu alaikum atau assalam. Apa arti assalam? Selamat, kita minta kepada Allahumma antas salam, ya Allah engkaulah yang maha penyelamat, wa minkas salam, dan daripada engkaulah segala keselamatan, wa ilaika ya'udus salam, dan kami kembali kepada engkau wahai Allah yang maha penyelamat. Tengok. Tapi zaman sekarang banyak orang Allahumma antas salam tak nak baca. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka padahal itu doa warid dari Nabi SAW. Apa arti warid? Ada Nabi sendiri membacanya. Nabi sendiri membacanya. Wirid-wirid lepas sembahyang ni sangat-sangat baik. Ya. Zikir subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Tu pun orang tak nak baca. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sebab itu tepat apa Imam Nawawi jelaskan. Imam Nawawi jelaskan wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Memang sah, tepat. Tengok apa kata Imam Nawawi lagi, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kini jelaslah sudah bahawa seutama-utama keadaan hamba ialah ketika dia berzikir kepada Tuhan semesta alam, dan kesibukannya dengan zikir-zikir yang warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu penghulu sekalian para rasul. Jadi apa? Jelaslah para jemaah sekalian, ya. Perkara yang sebaik-baik yang dilaksanakan oleh hamba Allah Taala iaitu zikir pada Allah Taala. Berarti zikir ingat pada Allah Ta'ala, dan sibukkan diri kita dengan berzikir pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Para ulama telah menyusun banyak kitab-kitab tentang amalan siang dan malam, mengenai doa-doa, zikir-zikir, wirid-wirid dalam kitab-kitab yang terkenal kepada para arif. Tengok, memang betul banyak. Ya, banyak sekali para jemaah yang dirahmati Allah. Akan tetapi semuanya panjang-panjang, diiringi dengan isnad yang berulang-ulang, yang tentu semua itu akan melemahkan semangat orang-orang yang mahu menuntutnya. Ya, maka saya bermaksud untuk memudahkannya bagi sesiapa. Saya ni, maksud saya baca kitab ni, maksud saya dekat kitab ni bukan saya tahu baca maksudnya, tak ada. Pengarang kitab ini iaitu Imam Nawawi rahimallahu taala. Ya, bermaksud untuk memudahkannya bagi sesiapa yang suka membacanya. Lalu saya mengumpulkan semua doa dan zikir-zikir itu dalam sebuah buku yang ringkas untuk menarik minat orang-orang yang suka membacanya. Saya pun membuang setengah-setengah isnadnya supaya menjadi ringkas. Ini kita kena faham para jemaah sekalian, ya. Bukannya tujuan Imam Nawawi mengarang kitab Al-Adhkar ini agar supaya kitab-kitab wirid-wirid yang disusun oleh para alim ulama yang lain tu tak bagus. Bagus. Kitab Imam Nawawi pun bagus. Cuma sebahagian dari para alim ulama, mereka ada cara mereka sendiri. Ini cara aku susun. Imam Nawawi caranya begini. Dan kalaupun mungkin Imam Nawawi ada memberikan penjelasan dengan ringkas, tak memberikan penjelasan dengan padat, itu memang cara Imam Nawawi, dan kita tak boleh salahkan. Kalau tadi Imam Nawawi jelaskan apa? Ada sebahagian isnadnya. Maksud isnad tu apa? Para jemaah sekalian, ya. Maksud isnad tu adalah apa? Adalah boleh kita katakan isnad tu seperti beberapa hari yang lalu ataupun semalam atau beberapa hari yang lalu. Isnad tu adalah apa? Seperti rantai para jemaah sekalian, ya. Awak baca wirid ini, contohlah, ya, awak baca wirid ini, awak dapat wirid ini daripada guru awak.
guru awak dapat daripada gurunya, gurunya daripada gurunya, gurunya daripada gurunya, gurunya daripada gurunya, gurunya guru sampailah ke Rasulullah SAW. Itu nama isnad, tali ya, bersambung para jemaah sekalian. Ini sangat-sangat penting. Tapi kalau Imam Nawawi tak jelaskan isnadnya, cukup dengan secara ringkas, itu adalah apa? Cara Imam Nawawi yang memang Imam Nawawi mampu buat demikian. Kita minta ampun para jemaah sekalian, minta maaf. Apa dia? Kita bukan Imam Nawawi. Ustaz, nama saya Nawawi. Ya, nama awak Nawawi. Tapi awak bukan Imam Nawawi. Sama juga, Ustaz, kata Ustaz, para Nabi dan para Rasul tu tak pernah buat maksiat. Mereka maksum. Ustaz, namanya Ustaz dengan dia. Betul, maksum, terpelihara dari maksiat. Nama saya pun maksum je. Ya, nama awak maksum. Tapi awak tak maksum. Macam itulah para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, begitulah dia. Jadi apa? Senang cakap, ya. Apa? Kita jangan cuba-cuba nak salahkan ulama, sebab kita bukan level ulama. Agak-agak boleh sampai tak level ulama. Itu susah mau cakap lah para jemaah sekalian. Kenapa susah pula Ustaz? Cubalah, ya. Cubalah kita tengok, kita buat correction diri kita. Macam para jemaah sekalian, ya. Telah pun kita baca pada beberapa minggu yang lalu tentang biografi Imam Nawawi. Contoh, ya, yang mana telah pun disebut contoh-contohnya Imam Nawawi. Maka tanyalah diri kita, cuba kita baca balik biografi Imam Nawawi. Kita boleh challenge tak biografi Imam Nawawi? Ataupun kita punya biografi lebih terror, lebih baik, lebih bagus, lebih mantap daripada Imam Nawawi. Sebab itu, ya, salah satu daripada pembukaan kelas pengajian ini, bila kita dah baca biografi Imam Nawawi, saya jelaskan, datangkan pada saat sekarang ini, masa sekarang, zaman sekarang ini, seorang manusia seperti Imam Nawawi. Saya berani mengatakan, no, tak ada. Tak ada para jemaah yang dirahmati Allah. Sebab itu, jangan kita try untuk melebihi daripada Imam Nawawi. Jangan kita try untuk melebihi daripada Imam Syafi'i. Jangan kita try melebihi daripada Imam Ramli. Jangan kita try melebihi daripada Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dan fuqaha ulama-ulama yang lain. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Saya pun membuang setengah-setengah isnadnya supaya menjadi ringkas, kerana kandungannya diletakkan khusus bagi orang-orang yang beribadah yang memang mereka tiada perhatian sama sekali tentang isnad-isnad itu. Bahkan mereka tidak menyukainya kecuali segelintir orang saja yang mahukannya. Ya, kadang-kala apa? Betul. Apa kata Imam Nawawi ini betul. Kadang-kala apa? Orang tak kuasa nak baca panjang-panjang. Yang penting apa? Mereka nak ambil yang ringkas. Begini-begini sudah buat, gini-gini sudah, gini-gini sudah, gini-gini sudah. Ini nak ambil cara orang dulu-dulu ni, leceh lah, gitulah, ginilah. Saya kasih contoh lah para jemaah sekalian. Senang. Saya kasih contoh. Zaman sekarang semua masak dengan gas. Betul tak betul para jemaah sekalian? Kalau dulu-dulu, zaman dulu, orang masak dengan apa? Orang masak dengan arang, orang masak dengan kayu, orang masak dengan dapur minyak tanah. Ya, zaman dulu kalau nak tumbuk rempah semua, pakai apa para jemaah? Mungkin pakai batu lesung ataupun pakai cobek. Tapi zaman sekarang mana lagi pakai batu lesung, mana lagi pakai cobek, semua pakai besen. Tekan, habis kita. Cuba kita lihat orang dulu-dulu punya masak, walaupun dia masak lauk asam pedas, kita pun masak lauk asam pedas, rasanya tak sama. Ada orang digiling rempah tersebut, rasa tak sama. Sebab apa rasa tak sama? Tu dia para jemaah sekalian. Ya, apa kata Imam Nawawi ni betul. Ya, apa kata Imam Nawawi ni betul para jemaah sekalian. Ya, kita tengok biografinya Imam Nawawi ni para jemaah sekalian. La ilaha illallah, ya. Ya, Imam Nawawi diperjelaskan apa? Dilahirkan pada tahun 631 Hijrah. 631 Hijrah. Allahu Akbar. Ya,
631 Hijrah. Ni Imam Nawawi, para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Dan beliau wafat bagaimana para jemaah sekalian, ya? Diperjelaskan beliau wafat pun apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Beliau wafat pun pada tahun berapa? Pada tahun 676 Hijrah. Kita pun belum beranak lagi para jemaah sekalian. Tapi Imam Nawawi dah jelaskan dah. Maka betul apa terjadi zaman sekarang. Ya. Zaman sekarang betul. Ya. Sebab itu kadang-kala kita habis sembahyang baca doa pun nak baca doa ringkas-ringkas. Kadang-kala, ya, bila kita baca doa sangat-sangat baik kalau apa, kita sebut nama guru-guru kita satu persatu, sebut satu, yang mana kalau kita lagi tahu lagi, oh saya belajar dengan ustaz ni, ustaz ni belajar dengan guru dia, guru tu belajar dengan guru, kita tahu nama guru-guru tu tahu, seperti silsilah, kita tahu satu persatu. Kita pun apa? Baca doa, kita sebut nama satu persatu. Para jemaah yang dirahmati Allah, disebutkan oleh para alim ulama, kalau awak bertawassul dan awak sebut nama guru, kalau diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, cepatnya makbul doa tersebut lebih cepat daripada lightning. Sebab apa? Kita bertawasul kepada guru kita, guru dia. Allahu Akbar. Sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, Allahu Akbar. Ibarat bagaimana? Macam kita WhatsApp group, kan ramai orang dalam kan? Kita hantar satu je, semua dapat. Itu dia para jemaah sekalian. Macam tu dia. Sebab itu sangat penting zaman sekarang, kalau kita mau mengaji, kita mau belajar, timbul ilmu, cari guru yang ada sanad. Sebagian orang tak pentingkan sanad ni. Sanad ini dia akan dapat merasakan, kehebatan sanad ini apabila dia sendiri dapat tahulah macam mana cara dia, para jemaah yang dirahmati Allah. Bukan saya nak cakap sombong lah, bukan saya nak cakap apa, tak. Saya sampai sekarang para jemaah sekalian, ya, bila kita habis wirid, ya, terutama sekali bila habis wirid selepas subuh, bila habis wirid waktu malam, bila nak tidur, saya akan sebut yang saya mengambil amalan ini, zikir ni, bila saya berdoa, saya akan sebut nama guru-guru saya satu persatu, sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, berarti apa para jemaah sekalian? Kita sebut tu, kita nak berkat guru kita dan kita mengikuti perjalanan guru kita. Sebab itu ada pepatah ulama jelaskan apa? Wabil haqqi falnakhudh an tariqatihim yadan biyadin ila maqamin nubuwah. Dengan hak kebenarannya Allah, maka kami mengikuti perjalanan guru-guru kami. Tangan dengan tangan bergabung. Ya, tangan dengan tangan, maksud tangan dengan tangan apa? Iaitu kami pegang tangan guru kami. Kami terima amalan ni daripada guru kami. Ya, kami apa? Dalam satu lingkungan, satu circle, yang mana perjalanan kami dan perjalanan guru-guru kami, guru ke guru, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sanad para jemaah sekalian. Hakaza, zaman sekarang orang mengaji, orang belajar, mereka tak pentingkan sangat sanad. Sebab itu bila tak pentingkan sangat sanad, bagaimana? Bila dia rasa dia happy, dia datang. Bila dia rasa dia happy, dia ikutlah pengajian. Bila dia rasa tu dia aku penat malas tak payahlah. Ini problem para jemaah sekalian. Begitulah dia. Hakaza para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita teruskan sikit para jemaah sekalian, ya. Mana tadi? Diletakkan khusus bagi orang-orang yang beribadah yang memang mereka tiada perhatian sama sekali tentang isnad-isnad itu, bahkan mereka tidak menyukainya kecuali segelintir orang saja yang mahukannya. Dan juga maksud daripada membaca buku ini ialah mengenal zikir-zikir, wirid-wirid, doa-doanya dan mengamalkannya, serta menunjukkan
tujuannya kepada orang yang mahu mempelajarinya. Ya, yang mahu mempelajarinya. InsyaAllah. Baik para jemaah sekalian, ya. Dah masuk waktu dah lebih daripada waktu ni dah. Ya, saya rasa saya cukupkan ya kita punya pengajian pada hari ini. Ya, sampai di sini dulu pengajian kitab Al-Azkar kita. Nanti insya-Allah minggu depan hari Isnin malam Selasa kita lanjutkan lagi nanti insya-Allah, ya, insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, sebelum kita akhiri mari sama-sama kita baca doa penutup pelajar. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى والذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء لما نهضى بخيره ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيع الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فانتب علينا توبة تغسل لكل أوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صعبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد تشي الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي. Sekian dulu para jemaah sekalian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirradha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.